Assalamualaikum. Nama saya Nur Syahdatul Syafira binti Muhammad Sa'ad. Saya daripada NJK Learning Garden untuk program Besut. Untuk pergi Besut sebab ni memang first time gila pergi Besut. So, untuk NJK Learning Garden, kita orang baru dapat pas hari ni. Which is first kita orang kena mula-mula dulu dalam kertas kerja kena buat kena cari satu tempat and then kena buat macam taman evolution of plants. And then ditukarkan kita orang kena masuk join sekali dengan AJK Bilik Sensory. So what we did dalam WhatsApp group, kita orang bincang yang why not kita bahagikan tugas sebab AJK Bilik Sensory banyak kerja diorang kena buat. First diorang kena hias bilik sensory, lepas tu diorang juga kena cat mural. So ketua kita orang which is Kak Farah cakap why not AJK Learning Garden buat saya cari design untuk each dinding kita orang nak buat apa. Tak silap saya ada 5 ruang. So saya cari saya juga tanya pada group member yang lain sama ada diorang habis setuju ke tak untuk pilih design tu. So that's it. So we are going to Besut very soon and I am very excited for that. So bye-bye.